Surah Al-Kahfi, surah yang ke-18 dalam juzuk yang ke-15. Surah 18, juzuk yang ke-15. Kita mula dengan ayat yang pertama, iaitulah ayat tentang pujian Allah Azza wa Jalla kepada Dia, dan juga Allah yang menurunkan Al-Quran kepada hamba-Nya dengan sifat Al-Quran itu yang telah disebut oleh Allah Azza wa Jalla. Kita baca beberapa ayat. A'udzu billahis samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitab. أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. Para pelajar sekalian, tanda surah Al-Kahfi ini di antara 5 surah yang dimulai dengan Alhamdulillah. 5 surah yang dimulai dengan Alhamdulillah, iaitu Al-Fatihah, surah Al-An'am, surah Al-Kahfi, surah Saba, dan surah Fatir. Surah Fatir permulaannya menunjukkan kepada kehambaan manusia terhadap Allah Azza wa Jalla, dan mengakui bahawa Allah Tuhannya yang berhak disembah, dipuja, dipuji, dan berbagai-bagai lagi sifat kesempurnaan bagi Allah Azza wa Jalla. Kemudian kita juga telah baca beberapa fadilat surah Al-Kahfi yang disebut oleh para ulama. Di antaranya hadis yang sahih yang menyebut tentang siapa dia hafal, faham 10 ayat daripada awal surah Al-Kahfi, mereka ini terpelihara daripada Dajjal. Ada riwayat lain kata akhir ayat. Jadi sebagian ulama mentarjihkan bahawa yang awal itu lebih kuat. Sebagian ulama mengatakan kita ambil dua-dua lah, 10 awal 10 akhir lebih selamat. Jadi kemudian surah Al-Kahfi ini juga dalam beberapa riwayat surah, siapa dibaca surah Al-Kahfi pada hari Jumaat, atau riwayat kata pada malam Jumaat, dicerahkan hatinya sampai kepada Jumaat yang berikut. Alhamdulillah, semua hadis-hadis ini telah dijelaskan dalam muqaddimah pada siri yang lepas. Baik, kita pergi terus kepada perbincangan kita pada kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ingat dah, kita dah bahas panjang dah bahawa kalau di awal surah kita baca bismillah, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, kemudian diikut dengan bismillahirrahmanirrahim. Kalau di tengah-tengah surah memadai dengan kita baca ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, terus kepada ayat. Itu pernah ada perbahasan para ulama. Kita pergi kepada ayat yang pertama. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Segala puji tertentu bagi Allah. Mana segala pujian-pujian, segala pujaan-pujaan itu, alhamdu, kata di ulama tafsir, wasful mahmud bil kamal,
mahabbatan wa ta'ziman. Wasful mahmud, mana pujian yang sangat dipuji dengan kemuliaan, dengan penuh kemuliaan, mahabbatan wa ta'ziman, sebagai cinta kita kepada Allah dan mengagungkan Allah azza wa jalla. Ada juga ulama kata alhamdulillah dengan makna as-sana'u alaihi, kita puji Allah Taala dengan sifat-sifatnya yang semuanya sifat yang mulia bagi Allah, dengan segala nikmatnya yang zahir dan yang batin. Nikmat dia beri kepada kita agama Islam, dan nikmat dia beri kita hidup atas dunia dengan rezeki-rezeki yang banyak. Maka di antara nikmat besar yang Allah anugerahkan, yang kita kena puji Allah azza wa jalla, iaitulah inzaluhu al-kitab al-azim. Allah Taala turunkan kitab yang agung kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi panduan kepada kita sepanjang hayat dan juga sampai ke akhirat. Jadi alhamdulillah, alhamdulillah itu segala kepujian bagi Allah azza wa jalla, yang segala puji tertentu bagi Allah. Makna pujian ini khas untuk Allah azza wa jalla. Allah mana? Ini baru kita ni berebut nak tulis kalimah Allah tapi tak beriman kepada Allah. Kita kata ini masalah. Allah yang telah menurunkan kepada hambanya, man hamba dia, iaitulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam surah Al-Isra yang lepas, kita telah bincang tentang maqam al-ubudiyah. Maqam al-ubudiyah mana tingkatan kehambaan. Ubudiyah itu maqam yang tinggi. Sebab di sana Tuhan sebut subhanallazi asra bi 'abdihi. Dalam ayat ini anzala ala 'abdihi, ia guna untuk Nabi abdihi, hamba dia. Makna sifat yang cukup mulia bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah turunkan ke atas hamba dia kitab al-kitab, iaitu kitab suci Al-Quran. Walam yaj'al lahu 'iwaja, dan tidak menjadikan padanya sesuatu yang bengkok dan terpesul. Tak ada. Ini sifat Quran, lurus, tidak ada bengkok, tidak ada tak betul. Itu maksudnya Allah nafikan daripada Al-Quran itu sifat-sifat yang tak baik, ataupun kecacatan, ataupun kecelaan. Sebab Al-Quran semuanya benar belaka. Qat'i subut, dipanggil qat'i itu subut, kesabitannya qat'i. Maka kita kena percaya kepada dia. Kata ulama, yajibul wuquf ala qawlihi wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman. Tengok, kalau kita sambung, sebab Tuhan kata apa? Tidak ada pada Quran itu bengkok. Berhenti sekejap. Qayyiman, bahkan keadaannya tetap benar, lagi menjadi pengawas. Lagi menjadi pengawas. Maka di sini ulama kata mesti kita berhenti di atas iwaja. Berhenti. Kalau tidak, dia jadi macam ayat kontra. Quran tidak ada Quran ni padanya bengkok, betul belaka. Jadi dia panggil kena berhenti sekejap. Kalau dikata li'annaka law wasalta la sara fil kalami tanaqud yuhimu anna al-ma'na lam yakul lahu 'iwajun qayyimun. Seolah-olah makna dia tidak ada padanya bengkok terpesong yang membenarkan. Itu dia panggil. Sebab itu dalam Quran, pelajar-pelajar tengok Quran, di atas iwaja ada huruf sin. Nampak? Ada huruf sin. Itu dia panggil saktah. Huruf sin itu bukan huruf saja. Sin dengan makna saktah, makna kita kena break sekejap. Iwaja qayyiman. Itu ada beberapa tempat dalam Quran ada sakta, mana kita kena break sungguh. Tapi dalam nafas yang sama. Jangan kata iwaja tengok sana qayyiman lah. Iwaja selalu. Baik. Kita tengok huraian. Nota 704. Allah Subhanahu wa taala mulakan surah ini dengan mengajar kita supaya memujinya dan bersyukur kepadanya kerana nikmat Islam yang besar
dengan menurunkan kitab suci Al-Quran kepada hamba-Nya dan pesuruhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan bersih kandungannya dari sesuatu yang menyeleweng atau yang bertentangan. Ini kita belajar, kalau kita belajar dalam bahasa apa dipanggil ini, ilmu tasawuf ni, ilmu akhlak, dia panggil at-takhliyah qabla at-tahliyah. Tanda ni pelajar, at-takhliyah qabla at-tahliyah. Maknanya Allah SWT kata sebut Quran ni tidak ada bengkok padanya, tidak ada benda yang tak betul padanya. Mana kita kosongkan Quran daripada sifat-sifat yang tak baik. Kemudian tahliyah, mana kita hiaskan dia dengan apa? Dengan sifat dia qayyimah. Apa dia qayyimah? Tengok, bahkan keadaannya tetap benar, lagi menjadi pengawas. Nota 705, Al-Quran tetap benar dan tepat segala yang terkandung di dalamnya. Al-Quran juga menjadi pengawas dan penjaga segala kebaikan dan kepentingan dunia dan akhirat yang diperlukan oleh umat manusia. Ia juga menjadi pengawas dan penjaga kitab-kitab suci yang diturunkan dahulu dengan jalan menetapkan kebenaran dan menerangkan perkara-perkara salah yang timbulnya dari pindaan dan tokok tambah yang dilakukan oleh ahlul kitab itu. Jadi ahlul kitab zaman dulu melakukan tokok tambah, melakukan penyelewengan, macam-macam lagi mereka telah mengubah kedudukan Al-Quran itu sendiri. Maka para pelajar sekalian, tanda dalam bahasa ahlul qulub, dia kata ayat ini mengajar kepada kita satu istilah at-takhliyah qabla at-tahliyah, yakni kita kosongkan dulu sebelum kita isi. Maksud dia Al-Quran itu Tuhan nafikan daripada dia iwaja, tak ada bengkok, dianya qayyiman. Sama juga bila kita nak mengaji, nak isi hati kita dengan benda baik, kita kena kosongkan hati kita daripada benda tak baik, sifat-sifat mazmumah. Dalam kitab Penawar bagi Hati, Syekh Abdul Qadir, dia mula dengan 7 anggota zahir sebagai pintu masuk pada hati yang merusakkan. Kemudian dia bawa 10 sifat mazmumah yang mesti dia buang. Kemudian diikuti dengan 10 sifat mahmudah yang mesti kita bawa untuk apa? Untuk menyatakan, untuk menghiasi hati kita. Maka istilah di at-takhliyatu qabla at-tahliyah.